Okay, kita tengok soalan set seterusnya. A textile shop is holding a clearance sale. The sale shows that a total of 210 customers buy batik clothes. So from here we have 210. So maksudnya jumlah semua orang ialah 200 semua orang. Ialah 200 semua orang eh. Semua orang ada 210 customer. So number of apa nama dia tadi? Universal set ada 210. Ha, kena take note eh. 70 customers buy green batik clothes only. So bila perkataan only tadi, I had already told you. Bila perkataan only, kita kena take note. Dia hanya 70 orang sahaja yang beli green. So you kena tulis N of green only. Only berapa? 70. Okay, next kita ada 13 orang. 13 orang beli both green and blue. Bila both green and blue, perkataan N mesti ada intersect. Okay, intercept tu bersilang. Mana suka dua-dua. Suka warna green, suka juga warna blue. So ada berapa orang? 13. Okay, number of green and blue. Dapat 13. Okay, tiga orang ni suka green dengan blue. Okay, 50 customers buy blue batik. Yang suka warna biru hanya 50 orang. Okay, so 50 yang blue. Blue only. Mesti perkataan only tu mesti tulis. Okay, ada berapa orang? 50 orang. Okay, 15 customer both green and red batik. Okay, green dengan red ada 15. So G intersect with R. Okay, number of G intersect with R ada 50. Okay, no customer buy all, no customer, no customer, tak ada, maknanya kosong. Buy all three colors. Okay, so maksudnya G intersect B intersect C adalah kosong. Tak ada orang yang suka tiga-tiga colour. Dia suka dua colour je. How many customers buy red batik? So, kita nak cari red batik. Okay, nak cari red batik. Kat sini. Ha, so, kena tulis balik tadi. Eh. G intersect with B. Intersect with C. Dapat berapa? Kosong. Okay, tak ada orang yang suka batik ketiga-ketiga colour. Okay. Bila tak ada pertilangan antara G, B dengan C, mustahil berlaku pertilangan antara tiga. Yang ada G dengan B, G dengan R. Jadi G ni berkongsi. Okay. Tak ada. Dia kahwin dua je lah maknanya kan. Okay, tapi saya besarkan sikit supaya senang nak lukis. Eh? G, ini G. Orang suka green eh. Warna sugar. Okay, ni blue, ini okay, tengok balik. End of green only. Kat mana? Dekat luar. Okay, kalau nak buat petak pun boleh. Tak buat petak pun tak apa. Sebab kita tak ada discuss bahagian yang kat luar kan. Okay, green and blue. Ada green and blue. Ada 13. Ha. Blue only. Blue only sini. Blue only. Ada 50. Green and red. Green and red. Sini 15. GBC ada tak? Tak ada. Tapi kita tahu jumlah semua sekali mesti 120. Jadi yang dekat sini dapat kena boleh cari letak sebagai X. Letak sebagai X. Jadi 70 plus 15 plus 13 plus 50 plus 15 plus X dapat jumlah semua sekali 210. Okay, 210. So, nak cari X. Macam biasalah gunakan linear. Okay, senang je kan. So, 210 sama dengan 17 tambah 5. Tambah dengan X. So, dapat berapa? Kira cepat kira. 148 plus. Oh, sorry. Silap je. So X dapat 62. Tak cantik kan X atas sini. Suruh kat sini. So X dapat 62. Okay, soalan tadi suruh cari apa? Soalan suruh cari number of number of red batik clothes only. Ha, ni lah red batik clothes only. Yang X ni lah. Ini yang red batik clothes only. Only. Ini only. Ini blue only. Green only. Red only. So ni lah X dah dapat. So jawapan awak 62. Senang ke mudah? Mudah ke senang? Mesti dah dapat A+. Okay, thank you. Bye.